kita pada hari raya ialah di pagi hari raya kita bertemu sebelum mendirikan solat ataupun selepas daripada solat hari raya, ialah sentiasa memberi tahniah dan mengucapkan apa ni doa di antara satu sama lain. Semoga Allah Ta'ala menerima daripada kamu dan daripada kami. Maknanya apa dia? Iaitu ibadat yang dilakukan sepanjang daripada Ramadan. Dan apa sahaja yang kita lakukan dalam bentuk sedekah, dalam bentuk puasa, dalam bentuk zikir, baca Quran dan sebagainya. Kita mengharapkan bahawa amalan kita ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi ini di antara perkara yang disunatkan kita untuk kita lakukan pada pada pagi hari raya, kan? Dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja yaumul fitri fa shalla rak'atayn lam yusalli qablaha qablahuma wala ba'dahu. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia Nabi ni bila dia keluar pergi menunaikan solat raya, Nabi ni dia tak semayang sebelum dan selepas. Seperti mana kita sebut tadi. Maknanya Nabi ni dia akan melakukan semata-mata